Ustaz Hasan Adli apa khabar Ustaz? Baik alhamdulillah. Bertemu kita lagi dalam episod ketiga dah noh. Alhamdulillah. Kan pejam celik pejam celik dah episod ketiga Ustaz. Masya-Allah. Seperti biasa, para tuan-tuan dan puan para sahabat penonton dapat lihat di belakang uh, di mana set program kita kali ini ditaja oleh company event Stage Master. Selain itu, kita juga ditaja oleh uh, butik Hasan Adli. Seperti mana yang Ustaz uh, telah pakai pada hari ini. Mudah-mudahan insya-Allah Pekerja di luar sana yang ingin bersama-sama untuk uh, memberiakan lagi program ini boleh juga untuk bersama-sama di dalam uh, apa penajaan mana atau kan nanti uh, insyaallah. Baik, tajuk untuk episod ketiga adalah bahagia dengan al-Quran. Bila mana kita sebut bulan Ramadan tak dapat tidak Ramadan dan al-Quran sangat berkait kerana salah satu hari dalam bulan, bulan Ramadan ini dipanggil sebagai hari nuzulul Quran. Ya. Betul tak? Hari di mana penurunan Al-Quran mungkin sekejap lagi Ustaz akan explain, akan terangkan kepada kita apakah makna Nuzul Al-Quran. Bagaimana penurunan, penurunan Al-Quran itu adakah secara sekaligus ataupun mutawatir berperingkat Ustaz. InsyaAllah nanti kita serahkan. Nuzul Al-Quran tidak asing dengan bulan Ramadhan. Jadi kita sama-sama saksikan mungkin sahabat-sahabat penonton ada persoalan yang ingin diutarakan kepada Ustaz. Sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum Ustaz. Uh, nama saya Aileen. Ustaz, saya nak tanya, apa fadilat nuzul Al-Quran dan apa keistimewaannya? Lepas tu Ustaz, macam mana nak khatam Al-Quran dengan mudah ya? Eh? Terima kasih. Cantik soalan daripada sahabat penonton kita bertanyakan tentang uh, apa nuzul Al-Quran. Hmm. Mungkin Ustaz boleh cerita tentang sejarah nuzul Al-Quran, sedikit tentang fadilat nuzul Al-Quran. Dipersilakan hmm. Ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma yasir wa la tu'asir Allahumma rabbit tamim bil khair amma ba'd Terima kasih kepada Ustaz Fakhruddin Yang tanya soalan tu, Masya Allah cukup bagus Sebab kita pun dah Berapa minggu dah kita berpuasa ya, Orang kata apa semangat puasa tu, Masya Allah Dan kita pun orang kata apa di Malaysia ni kita menyambut nuzul Al Quran Betul. pada 17 Ramadhan ya. Hmm. Kalau kita lihat tentang nuzul ni makna nuzul tu ialah turun ya, turun. Nazala iaitu turun ya pada perkataan nazala. Nuzul iaitu penurunan. Turun daripada atas ke bawah ya. Hmm. Dekat sini sebenarnya panjang perbincangannya tentang nuzul al-Quran. Ada sebagian ulama mengatakan nuzul al-Quran ni diterus daripada Allah terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam dia tak ada peringkat-peringkat hmm. ada begitu tetapi ya menurut uh, al-Imam As-Suyuti dan kebanyakan ulama-ulama lain -ulama juga mengatakan al-Quran ini turun dia ada peringkat dia hmm. ya yeah? bil uh, yang yang pertama peringkat disebut sebagai uh, daripada Allah ke Baitul uh, ke Baitul Izzah hmm. minta maaf ke uh, keluh mahfuz ya yeah? kemudian uh, itu itu peringkat yang pertama Kemudian daripada luh mahfuz turun ke Baitul Al Izzah hmm. di langit dunia. Kemudian peringkat yang ketiga daripada Baitul Al Izzah turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam. Dan itulah kebanyakan pandangan ulama mengatakan macam tu ya. Hmm. Dan ya. Uh, kita, ya. Mungkin uh, peristiwa hmm. yang pertama tu turun ke luh mahfuz tu adakah itu uh, waktu 17 Ramadan ataupun bila tu? Hmm. Uh. Ya baik. Itu uh, ada itu itu khilaf hmm. ya. Ada yang mengatakan 17 Ramadhan. Faham. Ada kalau mengikut bahagian riwayat mengatakan 24 Ramadhan. Hmm. Ha. Sebenarnya begini ya, tentang tarikh spesifik bila turun ya ke Loh Mahfuz tu orang kata apa ada khilaf, banyak hmm. macam pandangan. Yang confirm dia, confirm dia satu je Ustaz. Turunnya pada bulan Ramadhan. Hmm. <laughs> Itu confirm ya. Sebab dalil jelas dalam Al-Quran, dalam surah dalam surah Al-Baqarah, الله تعالى برفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخر الآية صدق الله العظيم بلد رمضان ترون فيه القرآن jelas hmm. dalam surah سورة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر sesungguhnya telah turun padanya iaitu apa al-Quran pada malam al-Qadar. Jadi kalau kita tengok malam al-Qadar ni pula bila kan? Ha, boleh jadi pada 10 malam terakhir, 10 malam terakhir. Boleh jadi malam 21, hmm. boleh malam 23, malam 27 sebab tu Bilakah sebenarnya nuzul al-Quran ni ada banyak pandangan. Cuma saya sebutkan tadi yang confirm memang turun pada bulan Ramadan. Sebab tu tuan-tuan dan puan bila sebut tentang al-Quran ini, yang nuzul al-Quran ni walaupun kita sambut nuzul al-Quran pada Ramadhan sebenarnya kita memperingati peristiwa penurunan al-Quran, iaitu peristiwa dah berlaku dah. Sekarang ni peristiwa tu dah dah habis dah. Kan? Cerita sekarang ni kita memperingati bukan sekadar peringat saja kan oh kita pun peringat gitu buat majlis itu pergi sini buat ceramah tak ada masalah hmm. tapi yang paling penting tu penghayatan al-Quran tu dalam hidup kita ambil semangat tu kan oh ni bulan turunnya al-Quran di bulan ni aku nak pulun baca al-Quran batu nabi sallallahu alaihi wasallam bulan Ramadan ni banyak baca Quran dengan jibril kan Imam Syafi'i kan hmm. kata para ulama Imam Syafi'i khatam al-Quran 60 kali Ramadan <laughs> bayangkan 60 kali Uh, boleh ke ustaz? 60 kali. Kira okay, satu hari tu dua, dua kali. kali. Ha. Masya-Allah. Kalau ikutkan logik, boleh ke sempat dua kali? Uh -huh. Ya. kita tak payah nak bandingkan Imam Syafi'i dengan kita uh -huh. sebab masa itu berkat. Uh -huh. Kan? Saya rasa macam mana logik tak payah ke logiklah kan sebab kalau berkat masa ni dia dah dah tak kira logik tak logik ya. Uh -huh. Allah bagi dia kesempatan masa, boleh begitu ya. Ha jadi kita kalau tak mampu Imam syafi'i, tak jangan eh, ialah Imam syafi'i, dia khatam Quran dengan penuh kualiti. Kita ni duk pulun khatam Quran ya, habil intang pukang. Ha, ayat entah ke mana bertukar maksud. Ha baca laju sangat. Ha sebab tu ikut kemampuan. Kalau kita jenis baca slow, tak tak khatam pun tak apa. Paling paling tidak kita buat yang terbaik pada bulan-bulan sebelumnya. Ha kan? Ha, itu lebih baik insya-Allah. So jangan tinggal Quran, kalau boleh amalkan Quran tu sekali insya-Allah. Ha. Baik begitulah uh, kaitan di antara nuzul al-Quran al-Quran itu sendiri dengan bulan Ramadan. Jazakallahu jazakumullahu khair ustaz atas pencerahan uh, sebentar tadi. Insyaallah disebut ustaz, uh, ustaz sebut tentang penghayatan uh, al-Quran. Mungkin ada sahabat kita yang dia nak baca Quran tapi hmm. dia malu hmm -mm. mungkin bacaannya sedikit apa? Uh, kalau sebut hadis fire tatak tak, tak kan. Dia, apa, ha tak tak. apa ha, tersekat-sekat ha, ha. baca Quran dia malu. Mungkin uh, ustaz boleh kongsikan solusi bagaimana dia nak baca Quran dengan lancar dan uh, solusi untuk dia dapat juga nak khatam Al-Quran pada bulan Ramadan bersempena dengan Ramadan dan Al-Quran. Hmm, okay, ustaz -mm. boleh uh, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hidayatal li Ya betul. Macam ustaz Fahrin sebut tadi waya tatak tak memang Haris nabi sebut kalau siapa yang baca Al-Quran dalam keadaan dia merangkak-rangkak tersekat-sekatnya maka sebenarnya dia kata dapat dua pahala. Hmm. Yang pertama pahala dia cu dia baca Quran. Yang kedua pahala dia dia belajar untuk membaca Quran. Hmm. Ha. Tapi persoalan pula kan. Atau kalau kalau yang kami dah pandai baca Quran hmm. kan sebenarnya orang yang baca Quran tu lebih dah lagi. Kan? Ha, makna dekat sini jangan patah semangat ya. Ha, insya insyaallah yang penting ada niat begini. Kalau ada niat mudah sebenarnya Al-Quran ni Ustaz Fahri ni senang hmm. ke susah baca Al Quran asal rasanya kalau dengan ada ilmu tu insya-Allah senang <laughs> kan, right? kan senang kan <laughs> sebenarnya senang hmm. yang kata susah tu sebab kita mindset kata susah faham sebab ni bukan apa saya cerita pengalaman saya hmm. anak murid saya umur dia dah 70 tahun 80 tahun hmm. ya mengaji lama cerita ni ada dua orang saya tengok ya dua-dua ni umur lebih kurang 80 saya ni ustaz orang ni pakcik kata saya ni ustaz saya nak mengaji Quran tapi saya tak pandai mengaji. Tapi saya memang semangat nak mengaji Quran. Bagus. Tuan, -tuan dia mengaji ustaz. Uh, dia mengaji dalam tempoh 2 tahun lancar. Daripada zero, a uh, batal. ya walaupun kata lidah ni tapi alhamdulillah dia boleh dapat. Saya kata saya cukup kagum dengan perkembangan dia. Tapi mari seorang lagi umur 80 kan. Saya ni kena paksa dengan isteri saya mengaji. Paksa kan bila kata paksa, maknanya dia bukan daripada hati. Hmm. Jadi bila mengaji dia asyik komplain dia. Payahlah lah, lidah dah keren lah Ustaz. Payah. Selalu sebut payah, susah lah, susah, susah. Memang sungguh dia susah. Faham. Sebab niat tu tak ada, keinginan tu tak ada. Oleh kerana itu, kalau kita ada keinginan yang tinggi, azam yang tinggi, insyaAllah lah mudahkan. Kita kata Nabi SAW, so, Mayuridillahu bihi khairai faqihu fiddin. Kalau kita, kalau Allah nak kita jadi baik, Allah akan fakihkan kita dalam agama. Allah akan mudahkan kita. Sebab tu bagi siapa nak khatam Quran, tengok ya. Kalau nak khatam Al-Quran, tengok kemampuan. Jangan kejarkan sangat kuantiti. Kalau kita boleh baca dengan baik, silakan kejar kuantiti. Tapi kalau kita tak boleh baca Quran dengan baik, jangan kejar kuantiti tu. Nak kira nak khatam, tak payah khatam pun tak apa. Pada saya lah, tak payah khatam pun tak apa. Yang paling penting kita dapat jaga bacaan tu dengan baik. Sebab kita takut bila quran ni salah huruf tukar makna, baris pun salah tukar makna, kena duk kejar sangat, Ya Allah, habis ni yang ditampungkan, ya berdosa pula nanti. Aha. Tengok yang pertama, tengok kalau kita tak mampu, so, slow and steady. Kemudian, yang kedua kena ada perancangan lah. Kan, kena ada perancangan. Kalau tak ada perancangan payah. If you plan, if you fail to plan, you plan to fail. Hmm. Kan? Ha, itu orang Perak kata tu. <laughs> ha, kemudian, kemudian bila kita nak khatam Quran ni mudah aja formula dia. Quran tu ada 30 juzuk. Betul. Satu juzuk 20 muka surat. Hmm. Jadi senang nak nampak. Kalau kita kata 20 muka surat, ya Allah beratnya kan. Aku satu ayat pun payah. Satu ayat pun payah kan. 20 muka surat lagi payah. Semudah aja caranya bahagikan 20 muka surat bagi 5 waktu. Hmm. Kan? Lima waktu. Lepas solat subuh, baca empat, empat rokat pula. Baca empat muka surat. Zuhur, empat muka surat. Jadi lima waktu, dapat khatam. Jadi kalau empat muka surat, kira-kira berapa minit? Mungkin tengok pada kelajuan lah. Kalau mungkin saya, tak sampai sepuluh minit dah boleh dah. Kan? Ha. Pada yang sepuluh minit tu tengok TikTok, YouTube, tak terasa <coughs> apa. <ammed> kan? Quran, sepuluh minit. Memanglah kita nampak berat. Berat tu pasal apa? Syaitan banyak kan? Ramadhan Ramadan ni syaitan kurang mengacau kita. So insyaAllah mudah azam tu ada. Kena ada paling penting perancangan ada buat formula tadi kalau kita rasa mudah ya. Kalau kita tak mampu, saya tak mampu lampat buat dua muka surat. Tak mampu satu muka surat. Tak mampu juga setengah muka surat. Tak mampu juga satu muka surat. Kalau tak mampu juga baik mati dah. Betul Ustaz Zaid terus kan. Eh? Ya yeah, ha. Ha boleh letak kepala dekat jalan biar lori langgar yang tak boleh baca sangat. Kan, uh, Insya-Allah boleh Ada kemahuan betul, di situ betul. ada jalan insya-Allah. Yang penting tak ada apa tak ada keinginan sampai bila pun tak sudah ya. Ha uh, mudah-mudahan dapat menjawab ke insya-Allah soalan tu ya. Wallahu taala alam ya. Terima kasih Al Fadhil Ustaz atas jawapan yang telah Ustaz kongsikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan jawapan yang Ustaz beri naik semangat kita untuk kita membaca al-Quran di dalam bulan Ramadan. Dan insya Allah kita teruskan di bulan-bulan yang seterusnya. Uh, Ustaz ada bagi dua benda. Iaitu pertamanya, kena ada niat. Pasakkan niat yang betul untuk kita belajar apa menghayati dan belajar Al-Quran itu sendiri. Tak semestinya nak khatam apa nak khatam Al-Quran secara terus. Tapi boleh kita belajar dalam bulan Ramadan ini memperbaiki bacaan Al-Quran. Uh, sebaiknya, yang penting kita dapat kualiti daripada pembacaan Al-Quran kita itu sendiri. Yang kedua, perlu ada perancangan. Kalau tak ada perancangan, apa saja kerja pun hmm. gagal Ustaz Noh. Hmm. Sehingga itu hadis Nabi sebut, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashhabi." Bacalah oleh kamu uh, wahai sekalian manusia akan Al-Quran. Kerana Al-Quran ini akan datang di hari akhirat sebagai syafaat kepada pembacanya. Itulah adalah satu, satu hadis lain Nabi sebut, "Al-Quran ini hujjatulaka au 'alaika." Yang ini Al-Quran akan datang pada hari akhirat ataupun di kubur nanti sebagai pembela kamu ataupun dia akan mendakwa kamu mm -hmm. kan boleh jadi satu hari dia pembela bawa uh, tuan dia ni banyak baca Quran ataupun satu hari dia mai dia ni langsung tak baca Quran ada Al-Quran duduk dalam atas rak Berabuk habis dah tak baca Quran juga boleh jadi antara dua tu jadi kita kita yang pilih uh, macam saya sebut niat kita macam mana untuk kita beramal dengan Al-Quran ini insya-Allah tuan-tuan dan puan uh, para sahabat penonton yang ingin terus bersama-sama dengan program Ada Apa Dengan Ramadan? Boleh tengok pada jam 6.45 setiap Sabtu. Jangan ke mana-mana. InsyaAllah sambil-sambil duduk masak apa tu kan. Boleh pasang tazkirah ataupun aa, program ini untuk sama-sama kita dengarkan. Ada Apa Dengan Ramadan? Ada soalan, ada jawapannya. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun ta wa aqulu biqawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh.